ولله الأسماء Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syada la ilaha illallah, Muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kita bertemu dalam My Quran Time baca faham amal pada hari ini, pada hari Jumaat yang penuh barakah untuk sama-sama kita memohon pada Allah Subhanahu wa taala, Allah memberikan menurunkan barakah yang banyak kepada kepada diri kita kepada qaryah kita Allah menyatakan dalam surah al-a'raf walau amanu ahlul qura jika katakan kepada satu kawasan itu beriman wattaqau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah pasti akan membukakan daripada pintu langit dan bumi ini barakat untuk sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah berikan barakah kepada diri kita keluarga kita terutama dalam menghadapi cabaran pandemik COVID-19 kita terus bersama dengan al-Quran dan pada hari ini kita bersama dengan ustaz Tirmizi ya ali profesor. Alhamdulillah baik Ustaz. penuh hari Jumaat ini ya. kita bersyukur kita dapat bersama lagi untuk membaca al-Quran dan kita jemput Pada tuan-tuan untuk berkongsi di Facebook masing-masing dan kita ingin mulakan dengan umur Quran Al-Fatihah pada hari ini. Silakan Ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا walliin amin. amin ya rabbal alamin sembah diucapkan pada usah sister mercy kita memulakan majlis kita dengan umur quran untuk sama-sama kita mengingatkan kepada diri kita berkali-kali ya bahawa kita memuji pada Allah subhanahu wa taala kita puji dalam surah al-kahfi Allah menurunkan kitab kepada hamba-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga kepada kita sebagai umat Nabi untuk kita meluruskan walam yaj'al aywaja tidak ada kebingkukan di dalam di dalam alkitab ini dan ia menjadi sumber nilai qayyima qimah dia adalah juga sebagai sumber ilmu untuk meluruskan cara kita berilmu dan cara kita menilai sesuatu perkara dan pada hari ini insyaallah kita akan meneruskan bacaan kita pada halaman 174 kita lihat sinopsis kandungan bagi halaman ini iaitu pada ayat 179 kita akan melihat faktor kesesatan yang menyebabkan manusia itu dicampak ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala ya ini Allah beritahu tentang apakah yang menyebabkan sesat dan juga ghafilun bagaimana manusia itu boleh lalai ya lalai yang menyebabkan tersesat dan kemudian apakah ubat kepada kelalaian tersebut asmaullahul husna bila Allah Subhanahu taala untuk kita manfaatkan untuk kita berdoa setiap masa itu yang disampaikan pada ayat 180 dan kemudian pada ayat 181 kita akan melihat pada golongan yang mendapat hidayah dan golongan yang mendustakan Allah Subhanahu Wa Taala di kalangan umat Islam ya dan juga bukan Islam siapa orang yang mendustakan siapa yang mendapat hidayah. Dan ayat 187 ayat terakhir pada halaman ini pengetahuan tentang hari kiamat hanya ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala walaupun nabi berdakwah tanda nabi adalah makhluk adalah bukan tuhan bahawa Nabi itu tidak tahu bilakah hari kiamat tersebut. Jadi ini adalah sebagai tanda bersama untuk kita jangan lalai. Halaman 174 ini menggalakkan kepada kita bagaimana tak nak lalai seperti mana Nabi Adam pernah lalai tetapi akhirnya cepat-cepat bertaubat. Maka ayat ini ataupun hidayah inilah yang dibekalkan pada Nabi Adam, dibekalkan kepada kita Bani Adam untuk tidak lalai apabila berada di atas muka bumi ini. Kita mulakan bacaan ayat 179 hingga ayat 184 bersama Ustaz Tirmizi. Baik, terima kasih sa Fazrul, sahabat-sahabat Al-Quran, kita Alhamdulillah bertuah syukur pada Allah Ta'ala dipilih sekali lagi untuk mendalami kalamnya muka kitab yang terbesar, kitab yang sangat afdal yang diberikan kepada Rasulullah SAW yang menjadi petunjuk bagi sesiapa yang ingin mahukan kesempurnaan ataupun sukses hidup di dunia dan di hari akhirat, dan bila sebut petunjuk ini dia akan berfungsi bagi sesiapa yang mahu membaca, bagi siapa yang mahu mempelajari, memahami dan tadabbur akan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Moga hidup kita ini dipandu oleh wahyu ilahi. Baik hebat ayat kita pada pada semua hebat ah tapi hari ini sangat hebat ayat uh, yang insya-Allah akan di, dicerahkan lagi oleh uh, Tuan Fazrul insya-Allah. Ayat 179 hingga 184. Allahumma shalli ولقد ذرانا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل اولئك هم الغافلون اللَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدَعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وممن خلقنا امه يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين اولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنه ان هو الا نذير Surah Al-Azim bagi bacaan daripada ayat 179 hingga 184 untuk mengingatkan kepada kita jika semalam kita sudah pun melihat kepada may siapa yang diberikan hidayah fahuwal muhtadi maka orang itulah yang mendapat petunjuk kami yuddir faulaika humul khosirun orang yang disesatkan dia menjadi orang yang paling rugi ya muhtadi ini adalah orang yang diberi hidayah yang diberi hadiah ustaz ya jadi setiap kali tuan-tuan bersama dengan myquran time ataupun mengikuti kelas membaca al-Quran dalam hidup kita kita mohon hidayah ihdinas siratal mustaqim kita dapat sahaja hidayah sebenarnya itu adalah muhtadi orang yang diberi hidayah yang mendapat hadiah ya tapi kalau orang yang disesatkan tidak mendapat hidayah orang ini digelarkan sebagai khosirun amat rugi dia seperti kalau di dalam laut tu ustaz ya di sungai itu macam orang tengah lemas Ha, dia walaupun dia fizikalnya tidak lemas tapi emosinya tengah lemas. Dia sedang ber, berasak dengan dengan cabaran untuk hidupnya itu tidak bermakna ataupun tidak bernyawa seperti orang lemas ya tetapi fizikal masih hidup lagi dia jadilah seperti zombie dia hidup tu zaman PKP ni ustaznya hmm. mudah sangat stres dan dia rasa kalau stres tapi akhirnya kembali pada Tuhan okey ya memang Allah bagi ujian tetapi dia ada yang stres menyebabkan dia makin jauh daripada Allah yang itu adalah khasirun orang yang amat rugi ya maka pada ayat 179 ini Allah membawakan apa beza di antara orang yang sesat ya dan juga orang yang diberikan hidayah iaitu apabila Allah menyatakan walaqad zaratna walaqad zaratna Allah telah mengisi ya dalam jahannam itu banyaknya daripada daripada kalangan jin wal ins daripada jin dan juga manusia. Jadi dua kumpulan ini mengapa diisikan di dalam uh, Jahannam, uh, diberi fokus kerana bercakap tentang selain daripada jin manusia ada lain, ada batu ya di dalam uh, neraka tersebut. Tetapi jin dan manusia inilah yang mempunyai pilihan ya yang diberikan pilihan diberikan potensi dalam surah sajidah Allah beritahu tentang ada hati ada pendengaran dan juga ada mata maka di sini Allah menyatakan lahum qulub mereka ada hati tetapi la yafqahu nabiha. ya mereka ada hati secara fizikal tetapi hati secara uh, spiritual untuk memahami sesuatu perkara dia tak ada la yafqahu nabiha dia tidak mahu gunakannya untuk menggunakan hatinya untuk memahami sesuatu perkara walahum ayunun mereka ada mata tetapi mereka tidak melihat ya fizikal mereka nampak tetapi mereka tidak lihat sampai kepada kepada kefahaman ya walahum adhanul la yasmauna biha mereka ada telinga tetapi mereka tidak membawa kepada kefahaman jadi kefahaman ini yafqahun ini adalah satu perkara yang penting ustaz ya pasal bila bercakap tentang hati ini uh, semua orang katakanlah ya hamka membawakan contoh dengan mata dengan telinga kita boleh je mata kita nampak matahari mata nampak bulan saiz lebih kurang sama tetapi bila kita ada yafqahun bila ada ilmu kefahaman yang betul kita tahu bahawa matahari dengan bulan tak sama saiz dia kerana matahari itu dia lebih jauh lagi berbanding dengan bulan tapi akhirnya kita nampak saiznya sama saja itu kesan apabila hati kita ada ilmu yang memahami istilahnya yafqahun ya ataupun kalau kita bercakap tentang kita dengar kita dengar uh, tonton dengar dekat TV sekarang uh, sama bunyi dengan dengar uh, kawan ataupun anak kita bercakap kita kalau tak faham kita cakap eh sama je kot kan penceramah ataupun ustaz tir dengan anak saya sama je kot pasal bunyinya sama bunyi sama tetapi bagi orang yang yafqahun dia tahu bahawa tak sama tak sama ya walaupun nampak depan mata tapi dia tahu bahawa ustaz tir bagi tuan-tuan yang berada dekat Germany contohnya ataupun yang berada dekat mana dekat Canada ke dekat Singapura ke dekat Perlis ke tahu bahawa sebenarnya jarak hakikatnya adalah tidak sama. Jadi inilah kepentingan Allah mulakan dahulu dengan lahum qulub la nabiha... kerana mata dan telinga semua orang hampir semua orang ada. Ya, seperti lembu pun ada. Ha ya, ada mata, ada telinga. Tetapi yang membezakan jin dan manusia yang akan pergi ke syurga Allah yang mendapat hidayah dengan yang tak dapat hidayah seperti uh, binatang ternakan Allah nyatakan sini ula ikal an'am balhum adal ya mereka seperti binatang ternakan mengapa tak seperti tiger seperti harimau ataupun seperti singa kerana binatang ternakan ni ustaz ya kalau lembu ke apa dia punya perangainya ialah dia makan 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 dan dia nampak jauh sana ada harimau pun dia makan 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 bila dah dekat sangat harimau ataupun serigala ya seperti kambing contohnya ataupun ayam bila dah dekat sangat kucing barulah dia akan berlari ya dia tidak mengambil pelajaran bahaya-bahaya yang mungkin datang. Itu adalah sifat al-am an Al al-an al-anam. Jadi ceritanya apa? Bagi manusia yang dimasukkan ke dalam jahanam ataupun jin, mereka ini adalah tidak peka kepada bahaya yang melanda kepada diri. Dia tak rasakan bahawa sebenarnya, ustaz ya, mungkin dia tengok uh, oh ada orang meninggal. Ha uh, kan, kerana COVID-19. Tapi hati dia tidak memahami sebenarnya ini mesej daripada Allah untuk saya makin dekat lagi dengan Allah SWT. Ha, itu namanya hmm. la yafqahu dabiha. Dia nampak, dia nampak okey, dia, dia, takut, <coughs> orang lain takut dia pun takut ya, tapi takut-takut dia bila dia tak kena COVID-19 ataupun kalau dia rasakan bahawa uh, saya okey, saya nanti dapat vaksin, kesannya ialah selepas daripada dia dapat sesuatu ujian itu, dia lupa kepada tujuan ujian itu diberikan dah ia ya. Nabiha. jadi ini yang berlaku kepada kepada lembu ustaz ya dia Allah ni memang ganas sikitlah ya tapi itu realiti lembu ialah bila ada harimau kan dekat dia pun akan lari kan apa ayam ke lepas tu dia makan balik makan balik dia tak kisah pun waktu azan ke dia tak kisah dia tetap makan juga ataupun apa lagi waktu waktu kena buat apa nak kena, raya korban pun dia relax dia makan lagi makan Makan, makan sambil orang tak keluar pisau tu itu pun kadang-kadang relax lagi kan jadi yang ini kita harapkan kita tidak jadi orang ulaika humul gafilun kita tidak jadi orang yang lalai ini ciri lalai yang sebenarnya Iaitu bila kita di atas muka bumi ini Kita tidak nampak bahaya yang datang Bila dia telah diingatkan Tetapi insyaAllah bila kita banyak membaca Al-Quran Kita akan mampu menjadi orang yang tidak lalai Itu sebabnya ubatnya pada ayat yang ke 180 al asma'ul husna Dan Allah memiliki asma'ul husna Maka mohonlah kepadanya dengan menyebut asma'ul husna ya Itu sebabnya salat dan juga doa ya selain daripada membaca al-Quran adalah tiga aktiviti penting yang kita akan berinteraksi dengan asmaul husna Makin itu ubat kepada lalai makin kita memperhati balik kepada alam ini kita akan akhirnya mengatakan bahawa oh saya perlu dekat dengan Allah ya bila kita tengok COVID-19 melanda sekarang ini, kita tahu bahawa saya kena dekat dengan Allah. Bukan sekadar ini adalah fenomena alam, ini sekadar satu pandemik nanti akan surut, akan selesailah dan kita kembali balik semula. Bukan itu poin dia. Poinnya ialah Allah suruh kita dekat. Kerana apa? Kerana selama ini kita mendapat subsidi daripada Allah dan bila Allah tarik balik subsidi, kita pun terkejut. Ha, sepatutnya dah terkejut dah tapi bagi bagi apa ustaz ya? kalau ular ikatkan an'am ayam ke apa ke kalau tarik dia pergi cari tempat lain kan ha, boleh dapat balik kan ha, dia pergi cari balik jadi perumpamaan ini adalah perkara penting uh, dan Allah ingatkan wazarul ladina yulhidu fi asma'i sayuzaw namakanu ya'malun iaitu apa maksudnya tinggalkanlah orang-orang yang menyandarlah ertikan nama-namanya mereka kelak akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka lakukan ada orang yang dia rasakan zaman dahulu pada zaman nabi itu dia gunakan nama Allah tapi untuk dia buat perkara yang tidak senonoh kan ataupun dia kata ar-rahim tetapi dia ucapkan sambil dia berlega di sekitar sekitar Kaabah tersebut ya dia panggil Allah Rabb dan sebagainya tapi untuk dia menyembah berhala juga ya dia tukar jadi Lata Uzza dan sebagainya Aziz tapi jadi Uzza kan hmm. jadi itu satu tetapi zaman sekarang macam mana salah guna ini yulhidun ini ada kaitan dengan ilhad ataupun mulhid orang yang tidak mengutamakan Tuhan dalam hidupnya iaitu apa dia kata bahawa sekarang ni COVID-19 kan Tuhan ni zalim kan buat apa bagi kita sampai ada orang tak makan terus tak makan ha, contohnya dia mempersoalkan Allah itu Allah kata apa sayujzau nama kanu ya'malun tapi sebelum itu Allah kata wadharul ladina yulhidun tinggalkan mereka jangan jangan kisah sangat jangan beri perhatian pada mereka sangat kerana apa kerana orang-orang ini adalah orang yang lalai dia tidak menggunakan nama Allah yang Allah hanya ada nama yang baik-baik saja asmaul husna ya fa'udhu biha jadi dia berdoa dengan mindset baik dengan selalu positif kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi ini adalah ayat 180 ubat kepada ayat 179 kelalaian dalam diri kita, tuan-tuan. Dan Allah mengingatkan bagaimana orang yang sentiasa diberi hidayah pada ayat 181. Mungkin saya nak minta ustaz baca sekali lagi, ustaz ya. Ayat 181 tentang Allah pasti akan menjadikan pada setiap umat ini ada orang yang diberi hidayah. Okey, oh, masya-Allah. اللهم الشيطان ومن من خلقنا أمه يهدنا بالحق وأبيه di antara orang yang telah kami ciptakan ada umat yang memberi petunjuk dan dengan dasar kebenaran dan dengan itu pula mereka berlaku adil. Jadi Allah menceritakan bahawa ada satu kumpulan manusia, harapnya kita lah tuan-tuan ya, ummah pada setiap umat bukan pada zaman nabi saja ada pada setiap umat zaman ini yahdu nabil haq Allah memberikan hidayah dengan kebenaran dengan kebenaran itulah mereka memperjuangkan keadilan terus contohnya, kita memperjuangkan keadilan kita tak suka kepada rasuah kita tak suka kepada orang yang apa sombong dalam uh, pemerintahan kita tak suka orang menipu ya itu perjuangan keadilan itu kita dapat daripada mana dapat daripada al-haq al-haq daripada mana daripada al-Quran sebagai sumber hidayah tetapi ada satu lagi kumpulan walladzina kadzabu biayatina ha, ini amat menakutkan orang yang mendustakan ayat Allah sanastadirujuhum apa maksudnya daripada perkataan darajah ustaz ya darajah itu maksudnya tingkat ataupun satu tahap ya tapi bila Allah kata sanad sanastadirujuhum Allah menaikkan tahap seseorang itu makin kaya makin pandai makin berpangkat tapi rupanya itu adalah istidraj itu adalah Allah buat-buat dia naik pangkat tapi sebenarnya dia makin lagi jauh daripada Allah sehingga kan dia tak sedar eh macam mana saya boleh jadi lebih kaya, lebih berpengaruh, lebih banyak follower rupa-rupanya dia mendustakan Allah. Allah bagi lebih banyak lagi macam uh, ayam Ustaznya. Bagi apa ataupun bagi dia krokruk-krokruk bagi jagung hmm. tu, akhirnya sekali pum kena masuk perangkap. Ya. Itu adalah apa yang berlaku kepada orang yang mendustakan ayat Allah dia rasa dia bagus ya dia rasa dia okey dalam hidup dia tetapi sebenarnya itu adalah perangkap menguji sama ada dia sedar kepada Allah ataupun tidak itu membawa kita kepada perkataan kita pada hari ini sama-sama kita perhatikan zaraa ah", maksudnya ialah menjadikan ataupun menggandakan ini yang Allah gunakan dalam ayat 179 walaqad zaraqna ya kami jadikan kami menggandakan lagi konten kandungan jahannam itu dengan apa dengan jin dan juga manusia sikit je ahli dia tapi lepas tu ramai lagi ahli dalam neraka naudzubillah min zalik kerana ada hati tapi tidak cukup untuk mendalami ilmu sehingga mengenal pada Allah. Justeru itu tuan-tuan, kita harapkan dengan ilmu yang kita belajar dalam hidup, belajar dekat universiti, pastikan anak murid kita makin dekat dengan Allah bukan makin lalai. Kita berehat sebentar, kita kembali dalam my Quran time, baca, faham, amalkan. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ taqwim. Dan semuanya kami telah menciptakan manusia dengan sebaik-baik penciptaan. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua penonton-penonton dan sahabat-sahabat Al-Quran terus istiqamah dalam My Quran Time. Itulah penciptaan manusia, kita adalah sebaik-baik penciptaan tapi belum tentu pada akhlaknya kalau kita mengutamakan iman kita maka benar kita menjadi sebaik-baik manusia tetapi kalau kita tidak menggunakan akal potensi yang Allah Taala berikan kepada kita untuk menggunakan hati akal kita melihat tanda-tanda kebesaran Tuhan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala melihat ayat-ayat Allah maka Allah sifatkan kita sama seperti haiwan binatang ha, tak lain bahkan bal adl ha kal an'am bal hum adl kamu lebih sesat lagi binatang maka mudah-mudahan kita tidak jadi orang-orang yang direndahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab kita tidak menggunakan akal warisan yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita yang nabi pasti nabi janji kepada kita selagi kita berpegang teguh kepada kedua-duanya al-Quran dan sunnah kita tidak akan sesat selama-lamanya alhamdulillah baik penonton-penonton sahabat-sahabat yang saya kasihi Uh, ilmu tajwid kita pada hari ini. Hari ini hari kita akan belajar huruf yang kelima uh, berkaitan dengan huruf-huruf ikhfa. Huruf, -huruf ikhfa ada lima belas dan hari ini kita nak belajar huruf yang kelima iaitu ulang kaji kita huruf zal. Mari kita lihat slide, uh, slide yang kita sediakan. Uh, contoh nun mati dan tanwin pada hukum ikhfa hakiki iaitu pada huruf zal. Tengok. Uh, dia pada satu kalimah uh, mati boleh berlaku pada hukum ikhfa' ni pada satu kalimah juga berlaku pada dua kalimah dan juga tanwin tanwin mestilah wajiblah tidak tidak dapat tidak berlaku pasti dalam keadaan dua kalimah okey perkataan pertama mudzirun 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 nentakil min al-mim kita pindah daripada makhraj mim terus pergi kepada huruf zal. Ha, mulut kita ni daripada sebut mim terus pergi zal. Zal kat mana? Za hujung lidah di bawah gigi atas. Kan? Daripada mim terus pergi zal. Nun hanya kita kekalkan pada gunnah di hidung saja. Ah ha, sebut mu mulut kita terus pergi lidah kita pergi huruf za tanpa menekan-nekan huruf zal. Hanya standby di makhraj zal. Habis gunnah barulah kita menekan kalimah Ataupun makhraj huruf Zal Muzirun ha, Contoh dalam dua kalimah pula Mirzakarin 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 Ujung lidah kita Tidak naik ke atas langit ha, maknanya daripada mim Terus pindah kepada Zal Ha, contoh tanwin pula bisalamin ha, dzalik ah itu latihan praktikal kita pada ikhfa hakiki pada huruf salah zal yang merupakan salah satu daripada huruf ikhfa yang 15. Ini huruf kelima. Kita akan belajar satu-satu sampailah huruf yang ke-15. Okey, kaedah dia daripada huruf mim tu tak kira lah kalau sebelum nun tu mim mim lah. Kalau sebelum nun tu ada huruf kaf kaf lah tak kisahlah. Ha, tapi yang penting selepas kita sebut mi mim, mim itu terus kita pindah pada makhraj ha, huruf ikhfa iaitu huruf zal nun itu hanya kekal di khayshum saja adapun di lidah di makhraj kita dah sembunyikan dia kita terus pindah daripada huruf sebelum nun itu kepada huruf ikhfa hari ini adalah huruf zal tak menekan-tekan. kalau kita menekan dia jadi macam idgham mun -ad kita dah tekan kuat pada huruf dal kan dia jadi macam idgham pula ini dia bukan idgham bukan masuk nun itu hanya disembunyikan di sisi huruf huruf ikhfa itu huruf dal pada hari ini mudzirun sama-sama sebut min dzakarin bisalamin dzalik ayo alhamdulillah Barakallahu feekum. Alhamdulillah. Itu adalah sambungan daripada perbincangan kita sebelum ini berkaitan dengan hukum tajwid dan Alhamdulillah moga-moga ia memberi penjelasan lebih besar. Ya. Dan kita ingin sambung kepada perbincangan kita sebentar tadi. Kita sudah baca sehingga ayat 184. Ya, Kita sudah pun melihat kepada hakikat tentang Uh, diri manusia. Ya, ini surah Al-Araf ini, ini adalah antara kesimpulan-kesimpulan akhir berkaitan dengan bagaimana kita tidak mahu jadi lalai pada ayat 183 Allah menyatakan dan aku akan memberikan jangka waktu kepada mereka sesungguhnya perancanganku sangat teguh ya Allah memberikan extend ya extension kepada orang-orang yang mendustakan Allah yang dia rasa bahawa saya ni dapat macam-macam ya dapat pangkat dapat harta itu sebabnya peringatan pada kita pada saya tuan-tuan bila dapat lebih dalam hidup ini kita tidak mahu dia jadi istidraj kita tidak mau jadi istidraj. Macam mana caranya? Ialah dengan kita kembali balik kepada ayat yang ke-181 iaitu selalu kita mencari hidayah atas kebenaran dan perjuangkan keadilan. Itu tandanya orang itu dapat kelebihan bukan untuk istidraj. Ya, bukan untuk istidraj Itu adalah nikmat yang Allah beri Untuk digunakan untuk keadilan Dia pergi tolong orang Dia terus cari Al-Quran Cari hidayah Cari kebenaran Tak betul dia tegur ha, Itu adalah perjuangan orang yang bukan istidraj Jadi perkara ini kadang-kadang tak nampak kecuali apa kecuali apabila ada yafqahun bila kita sudah diberikan kefahaman gunakan hati untuk kita memahami sudah tentunya hati yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah menyatakan wa umli lahum inna kaidi matin iaitu kami punya perancangan memang amat kuat ya kaidi matin ini maksudnya ialah kalau matin itu macam tali ustaz ya yang tidak akan terputus Maksudnya bila Allah dah rancang, ya, tak ada siapa lagi yang boleh putuskan perancangan Allah untuk untuk mengazab kepada orang yang mendustakan Allah SWT. Yang dia rasa diri dia bagus. Ha, kan? Dia rasa macam everything is okay. Kan? saya okay semua, saya boleh hidup, saya boleh sihat, apa sebagainya. Tapi sebenarnya Allah kata bahawa perancangan Allah lebih mantap. وَلَمْ يَتَفَكَّرُوا pada ayat 184 ini lebih menarik mengapa mereka tidak memikirkan jadi ini sekali lagi Allah mengatakan bahawa kita kena gunakan kapasiti uh, kulub kita untuk berfikir مَا بِصَاحِبِهِمْ مِنْ جِنَّةً sahabat kamu itu sebenarnya tak gila إِنَّا إِنْ هُوَ إِلَّا نَذِيرٌ مُبِينٌ sesungguhnya dia adalah pemberi peringatan yang jelas nyata apa poin dia orang-orang musyrik di Mekah itu dia mengelakkan Nabi ni gila. Bila dia dah uh, Nabi menyampaikan dakwah, kemudian mereka tak boleh berhujah lagi, akhirnya mereka tuduh sebagai gila, sebagai kahin, sebagai bumuh lah apa-apa macam-macam. Sahir ya, sebagai tukang sihir. Jadi di sini Allah membuat uh, penghujahan bahawa dia tak gila dia tak gila padahal dia sebenarnya menyampaikan peringatan ha, kalau tuan-tuan perasan peringatan ni penting kepada lembu dan juga uh, ayam tapi lembu tak kisah ha kan jadi poin ni apa ideanya ialah bila nabi datang itu nabi bukan gila ya nabi sebenarnya amat sayang kepada umat manusia di Mekah itu juga kepada kita ingatkan jangan lalai jangan lalai pasal kalau lalai nanti kena sembelih ah ha, kan kalau lalai nanti kena sembelih. Jadi Nabi sebenarnya bukan gila. Cuma mereka gelar gila sebenarnya bila mereka gelar gila mereka sebenarnya yang tidak menggunakan kapasiti berfikir macam orang gila. Ha itu sebabnya kita jangan cakap orang lain gila kerana apa orang yang meletakkan letakkan tuduhan itu sebenarnya dia tak berfikir betul untuk memahami hakikat apa yang sedang dibawakan Kadang-kadang ada orang sampaikan nasihat, teguran. Kita jangan marah pada dia kerana ada mesej yang kita perlu ambil. Kalau tak betul, kita ketepikan. Tapi kalau betul, kita ambil pula pelajaran. Jadi sambungan kepada ayat ini, Allah suruh perhatikan kepada kerajaan Allah. Ya, Sama wa tiwal ar. Kita baca ayat 185 hingga ayat 187. Sila, sila. Baik, Alhamdulillah. Eh, saya tertarik betul Ustaz Fahas buat. Uh, kalau kita bagi peringatan kepada lembu, bolehlah. Tapi lembu buat tak tahu je kan. Maknanya, faham kepada kita, kalau kita buat tak tahu, orang bagi peringatan, ni Al-Quran, ni Al-Quran, Allah kata ni, Nabi katanya. Kalau kita buat tak tahu juga, betullah. Perumpamaan yang sangat tepatlah. Dan begitulah Al-Quran yang begitu sentiasa memberi hin kepada, menegur kita dengan kata-kata yang begitu terpersona. Memang betullah, kita jadi macam haiwan juga kalau kita buat tak tahu. Buat tak endah apa yang Tuhan beritahu kepada kita. Baik, kita dah habiskan Uh, setengah muka lagi daripada ayat 185 hingga ayat 187. Auzubillahirrahmanirrahim. <tuh> Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqallahu min shay'in وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها إلا إله ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغته يسألونك كأنك حفي عنها قل انما علمها عند الله ولكن اكثر الناس لا يعلمون صدق الله العظيم Surah Allah Nazim ayat 185 ini menyambung kepada seruan Allah kalau pada ayat 184 itu awalam yatafakkaru berfikir pada ayat 185 ini Allah suruh perhatikan ya jadi tafakkur dan juga Zur itu memerhati dan juga melihat lama-lama ya tafakur itu kita fikir dia dulu kita fikir bahawa uh, nabi ini ya sebenarnya tidak gila mengapa nabi ini nak sangat memperingatkan saya mengapa dalam al-Quran ni nak ingatkan saya mengapa ada kawan ingatkan saya fikir suruh fikir ya tetapi pada ayat 185 Allah suruh kita yanzuru ya seperti mana nabi Musa pernah meminta pada Allah untuk arini ya ataupun tunjukkan aku nak tengok ya Uh, dan juga perkataannya tentang uh, nazar ya melihat jadi nazara ini yang zuru ini memerhati secara lama perhatikan pada malakut sesama wa tuwal out pada kerajaan Allah pada langit dan bumi wa ma khalaqallahu min syai dan Allah menjadikan sesuatu ya telah menjadikan uh, dan telah uh, dan segala apa yang diciptakan Allah dan kemungkinan telah dekatnya waktu ...kebinasaan mereka. Lalu berita mana lagi setelah ini... ...yang akan mereka percayai. Jadi Allah suruh kita tengok... ya ...sebenarnya Allah suruh tengok... ...untuk apa? Untuk jangan sampai kita... ...kalau katakan tadi Ustaz ya... ...maaflah kalau katakan lembu nampak matahari... ...kita pun nampak matahari. Betul. Ya, tapi beza antara lembu dan manusia ialah... ...kita memahami matahari ini untuk apa sebenarnya. Hmm. Oh matahari ini sebenarnya... ...ditundukkan untuk saya... ...makin beribadah lagi mencari hidayah, mencari al-haq untuk saya memperjuangkan keadilan dalam hidup saya. Tak nak jadi seperti seperti lembu-lembu yang tak ada kisah apa pun, yang penting dapat makan, dapat tidur, itu sahaja. Dan Selepas itu Allah menyatakan wa wa an asa an yakuna qad taraba ajaluhum fa bi hadithin ba'dahu yu'minun ya Allah suruh kita dalam ayat ini lalu berita mana lagi setelah ini yang akan mereka percayai ya iaitu tentang hari kiamat yang dibawakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau mereka ini ya fikir-fikir tengok pada semua ni kekal ke tak kekal kan kalau fikir betul-betul, eh mana mungkin ada kekal? Dah tengok dah ya, macam-macam uh, ada orang yang sudah meninggal tak kekal. Matahari pun tak kekal. Jadi, kalau tak percaya kepada nabi, cakap nabi gila ya yang menyatakan bahawa percayalah pada Allah, percayalah pada hari kiamat. Kamu buatlah kerja uh, apa untuk persediaan hari kiamat diambil ringan, uh, nak percaya siapa lagi? itu pada ayat yang ke-185 ayat 186 mayyud lillah barang siapa yang dibiarkan sesat oleh Allah maka tidak ada yang mampu memberi petunjuk Allah membiarkannya terumbang ambing dalam kesesatan dalam hutan ustaz ya kalau hmm. kita sesat ya kita memang habis punca kalau katakan kita jalan raya pun pergi ke Kuala Lumpur kalau tak bawa kayu kalau kita tak biasa jalan tersebut kita akan berpusing pusing pusing pusing, pusing dan perkara itu akan menyebabkan wa yadruhum fi tuyanihim yaqmahun tinggalkanlah dia akan membiarkan mereka dalam keadaan ya'mahun. Ya'mahun ini adalah dalam bentuk keadaan terumbang-ambing tak nampak ya bukan sekadar tak nampak fizikal tetapi dalaman itu yang menyebabkan stres dalam hidup yang menyebabkan kita rasa tidak enak dalam hidup ini walaupun kaya walaupun ada ber, berpangkat ini kesan apabila seseorang itu disesatkan oleh Allah Subhanahu taala pasal apa tidak mahu menggunakan kapasiti pemikiran dan juga hatinya untuk memahami tujuan hidup dalam dalam hidup ini dan ayat 186 bercakap tentang mesej yang dibawakan oleh nabi ya banyak kali nabi cakap uh, hari kiamat hari kiamat ya jadi mereka bertanya yasalunaka anisaah ayyana mursaha bila berlaku hari kiamat kau orang cakap bersedialah untuk hari kiamat hari kiamat ha, bila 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 ha kan ini pertanyaan daripada daripada mereka kata nabi apa Allah ajar kepada Nabi innama ilmuha inda rabbi ya sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat ini adalah di sisi Tuhanku Allah ajarkan. kan jangan jawab pula nantilah kita dah tak lama dah kan kita mungkin ada tahun 2000 kot ha itu yang orang cuba tunggu 2000 tak jadi 2020 kot tak jadi lagi kan jadi jawapan yang terbaik apa? Ilmuha inda rabbi. Itu cara kita menjawab. Jangan kita percaya kepada apa fake news ke kan? Ataupun kata NASA cakap bahawa dunia ini ada 100 tahun lagi, 50 tahun. Hmm, tak. Yang pentingnya ialah kita buat persediaan menggunakan akal sebentar tadi untuk memahami tentang al-haq, mencari hidayah dan perjuangkan keadilan. Tiga poin yang kita nampak pada ayat 181 sebentar tadi. Jadi Allah kata apa? La yujalliha liwaqtaha illahu. Allah tidak menampakkan perkara tersebut waktunya itu kecuali Allah saja yang tahu. Saqulat fis-samawati wal-ard, ya. Saqulat ini macam seorang ibu yang mengandung sajalah dah tiba dekat-dekat nak waktu dia uh, bersalin itu itu saqulat. Amat berat. Jadi sebenarnya thaqulat fi samawati wal ar. Sebenarnya langit dan bumi sebenarnya dah syarat sebenarnya. Syarat untuk akhirnya habisah. Ya, bersalin habis. La ta'tikum illa ba'tah. Jadi dia tidak hadir kecuali dalam keadaan tiba-tiba tak ada siapa kita tahu tanda-tanda tetapi dia tidak ada cakap oh pada tahun 2026 ke tahun 2030 ke itu bukan kaedah kita memahami kiamat tetapi preparation persediaan perlu dia selokkan seakan-akan kau hafiun mereka bertanya macamlah kamu tahu sangat katakanlah ilmunya di sisi Allah tetapi manusia ramai tak tahu ramai tak tahu maksudnya apa bukan tak tahu pasal kiamat itu semua orang tak tahu tetapi ramai manusia yang tidak buat persediaan dia nak tahu bila ya dia nak tahu macam mana tetapi dia tak buat persediaan sebenar-benarnya yang harapnya tuan-tuan kita adalah orang yang betul-betul serius untuk tidak lalai membuat persediaan sampai ke hari asaah itu tadi membawa pada situasi kita pada hari ini iaitu pada halaman 174 ini situasinya ialah bagaimana hakikat manusia ini digambarkan ya seperti binatang ternakan kalau tidak menggunakan kapasiti berfikirnya itu tadi memahami hakikat apa yang berlaku dalam hidup kita ya dan di sebelah kanan itu kita bukan nak tolak ya syariat Islam ya tetapi kita kena ada tolak ansur. Ha ya pasal nak tolak ansur akhirnya tertolak-tolak apa yang ada di dalam al-Quran itu bukan. Kita kena memperjuangkan keadilan berteraskan hidayah kebenaran yang kita belajar daripada ayat 181 tadi. Membawa kita kepada resolusi kita pada hari ini. Yang pertama, kita gunakan pendengaran, penglihatan dan hati untuk mengenal ayat Allah dan tidak lalai. Ya, fokuskan kepada hati itu agar dia yafqahun, memahami apakah mesej yang Allah sedang sampaikan. Yang pertama. Yang kedua, doa dengan menghayati Asma'ul Husna pada setiap masa kerana itu tandanya kita selalu akan tidak lalai. Dan yang ketiganya, elakkan mendustakan atau menafikan ayat Allah agar tidak semakin hancur dan rosak istilahnya istidraj yang Allah nyatakan pada ayat 182. Kita doa pada Allah, Allah pimpin kita Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. <coughs> ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Wadud ya Dzal Arsyil Majid ya Fa'alul lima yurid. Ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah kepada kami hati-hati yang bersih ya Allah. Hati yang sentiasa terpersona dengan ayat-ayat-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami akal yang sehat, Ya Allah. Akal yang sentiasa memandang akan ayat-ayat-Mu, Ya Allah. Akal yang sentiasa memandang akan tanda-tanda kebesaran dan keagunganMu, mu Ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami telinga yang sentiasa mendengar ayat-ayat Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, peliharalah hati kami, telinga kami, mata kami, Ya Allah. Daripada mendengar perkara-perkara melihat kemaksiatan, Ya Allah. Ya Allah, peliharalah, Ya Allah, daripada kelalaian dan juga kesesatan, Ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami, Ya Allah. Ya Allah, janganlah kau azab kami di hari akhirat, Ya Allah. Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, janganlah engkau sesatkan kami, Ya Allah. Engkau lah Tuhan yang maha berkuasa, Ya Allah. Engkau lah pemilik hati-hati kami ini, Ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya dosa kami sangat banyak, Ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya dosa kami ini sangat besar, Ya Allah. Tiada apa, tiada yang boleh mengampunkan dosa-dosa kami, Ya Allah. Kecuali engkau lah Tuhan yang maha besar, Ya Allah. Amin ya rabbal alamin walhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan pada Ustaz Tirmizi memimpin doa kita agar kita selalu mohon pada Allah tidak lalai dan tidak disesatkan kerana kita tidak menggunakan kapasiti berfikir inilah seruan kita dalam tabung gerakan al-Quran untuk sama-sama kita menyedarkan kepada masyarakat ya tentang peringatan demi peringatan dan tuan-tuan boleh menyokong bersama dalam tabung gerakan al-Quran ini dengan menyumbang pada nombor yang tertera yang diharapkan masyarakat akan jadi lebih sensitif kepada bahaya di dunia apatah lagi bila kita bercakap tentang cabaran di akhirat kalau kita tidak mencari hidayah, mencari kebenaran dan memperjuangkan keadilan pada ayat 181. Insya-Allah kita bertemu lagi ulangan pada jam 5, pada jam 10 dan jam 6 pagi. Rancangan ini dibawakan oleh Mufas yang mendoakan tuan-tuan terus mencari hidayah dengan Al-Quran. My Quran Time, baca faham amal insya-Allah.